Kecil abang puan dia kadang-kadang di mana saja berada. Berjumpa lagi kali ini bersama Atuk Labu. Dalam video kali ini Atuk Labu nak bercerita tentang saudara laki-laki Atuk Labu nang bertuah betul. Macam mana bertuahnya dia? Kalau malam dia melalak tak tahu rumah, mabuk-mabuk mencari perempuan tak tahu entah apa, pulang pagi, satu hari tidur tak larat lagi buka biji mata. Ini contoh yang tak cocok, contoh yang tak patut kita contoh ya. Nama dia si Bedul, nama dia. Dari nama dia saja si Bedul, saat ni sudah pukul 12:30 siang, dia belum lagi bangun. Orang dah melalak cari makan ke sana kemari ya. Dia belum lagi bangun. Jadi hari-hari Atuk nak bagi tunjuk sama kalian yang nama saudara Atuk namanya si Bedul tu macam mana tingkah laku dia, bukan tangguh. Tapi ingat Atuk pesan ni jangan dicontoh. Ini contoh yang tak baik ya. Sebagai ikhtibar saja buat kita semuanya. Atuk nak buat dia kapok ni hari ya. Kita datang ke tempat tidur dia, kita cepitkan biji telur dia dengan ini. Cik perempuan ini Atuk nak bagi contoh ni buat cik perempuan semuanya. Inilah contoh yang tak baik. Ini jantan malam lalak, mabuk-mabukan bercinta tak tahu waktu, siang pula dia tidur ke bantainya. Gaya dia ni ni nak diganggu apa pun ni dia tak peduli. Bangun. Oi pakcik, pakcik bangun. Pakcik dah siang katnya ni. Oi dah siang oi. Bedul bangun. Tengoklah cik abang puan. Inilah gaya si Bedul logak dia. Setiap hari pagi inilah kerja dia. Kau malam melalak, tak tahu waktu. Kau bercinta, kau mabuk-mabukan, kau curi wajah punya orang. Siang kau tidur. Bangun dulu. Dul. Oh Bedul. Kau goyang buntut ni. Kau tengok, kalian tengok ni. Kalau dibangunin begini sajalah gayanya. Buntut dia saja, ekor dia saja yang bergerak agaknya. Dul, ni telur aku cepit ni sekarang Dul. Dul, tengok, lawan, melawan. Namun biji mata dia tak terbuka juga kan ni. Dul, bangun Dul. Boleh Dul, melawan tengok kaki. Dia jingkang kaki kau jangan melawan. Aku ni abang kau. Aku nak bagi nasihat sama kau ni. Hidup kau ni masih panjang. Masa hidup kau dulu sekolah tak pernah tahu. Sekarang dah besar badan kau ni, apa pun kau tak tahu. Cari makan kau tak tahu. Urus badan kau dah mandi pun. Siang kau tak tahu mandi kau. Malam kau melalak cari cewek pula kau. Ada kau tak? Tengok ketiak kau ni. Oi. Oi. Pakcik, sadar pakcik, sadar. Hidup masih panjang, ingat masa depan. Jangan kau korbankan hidup masa depan ini masih panjang umur kau pakcik. Itulah kau kalau malam kau melalak tak tahu waktu kau. Orang malam istirahat tidur rumah, kau malam melalak tak ke mana-mana. Bercinta kau ya. Anak siapa pula, perempuan siapa pula kau cewek sampai pagi ni. Bangun pakcik. Pakcik. Oi pakcik, bangun. Inilah tingkah laku anak lelaki zaman sekarang ni cewek perempuan ya. Ni jangan dicontoh ni cewek perempuan ya. Jangan dicontoh ni contoh buruk. Tengoklah. Orang pagi ni bangun cari makan dia tidak ni, tidur saja terlentang ni. Pakcik, jam berapa ni pakcik? Jam berapa ni? Dah 1:30. Oi, 1:30 siang bangun pun belum lagi. Oi. Bangun. Oh, boleh kau ada siram pakai air agaknya ni Oi. Siram ni. Pulak kan ni. Jam lagi. Siram ni. Oi bangun oi. Bangun. Oh Allah. Cik perempuan. Ini contoh yang tak baik. Jangan dicontoh dan jangan ditiru. Sekiranya kita ni manusia, mestilah tahu cari makan, cari rezeki dari Allah Subhanahu Wa Taala nang halal. Malam waktunya istirahat, kita istirahat. Siang kita mencari makan. Okey cik abang puan, ini kena waktu solat dah masuk, Atuk nak ke masjid dulu. Mau sama-sama kita masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.